黄色的不作数啊。 然后呢，白沙飞行卡那里啊，可在线。然后呢，马上就这个啦。啊？哪把啦？吉普尔。吉普尔，吉普尔在车道里啊呀。白沙飞行卡那里啊，呀，six吉普尔飞行。 Destination. Mana bang dia dah? Hah? Kemana kamu? Mana bang? Sini lah elok. Mana bang? Sini elok. Yeah, Chris Knight, Hero Workshop. Nampak yang sedang berlain. Bicara sah. Saya punya zaman. Cha Chen Bak Le. Kamu kon nama terak kena. Baik, susah bejo, tapi sih. Servicing ke aku kira ni ko dah ada micat kena. Servicing ke aku macam tu kan dah ada nukti banjok. Macam mana minyak, macam mana balingnya ha? Macam mana sekarang suka nak makan? Ani YouTube channel ko nasib ni kau chat kau jak si cik deh, pesan saya kata bu. Nak ke mana? Aku kita video orang kau mana? Subscribe kau apa? Ah mana depannya langsung kita video orang kau kalau ada tutup again. Ni memang saya yang ni voice quality namza ya kamera ni. Emak apa China sekarang ni kamu mulat dah.
나콘 테라 바로 달라데 와 나음 다 해놓고